kawan-kawan, hari ini kita nak buat orang macam jadi baker, boleh buat rupa, dia boleh buat telinga guna getah. Mula-mula kita buat macam ni. Lepas tu kita macam ni. Lepas tu buat ke sini. Buat lagi. Lepas tu ke sini. Lepas tu dah siap. Buat macam ni. Lepas tu kita buat. Okey, yang ni dah siap. Kan? Okey. Sama je macam manusia. Tapi dia kena mula-mula kita ambil getah. Nak buat pen. Mula-mula kita ikat kepala pen. Macam ni. Telinga kedua. Dah siap. Cantik kan? Dan jangan lupa subscribe.